met beweging schiet. Sit. Rug. Mag. Rug. Sit. Mag. Rug. Sit. Mag. Rug. Sit. Mag. Mag. Roll over. Play dead. Sit. Mag. Sit. Slaan. Okay, reset. You right? Ja, zeker. Rustig. Okay, let's check my net. Nog genoeg aan mijn missie? Hoop zo. Oké. Hoeveel plafalplaten is daar? 3. Vat hulle. Plafalplaten. Sit. Rug. Mag. 5. Sit. Rug. Mag. Rug. Sit. Rug. Sit. Rug. Sit. Rug. Sit. Mag. Rug. Staan. Blow. Vijf. Zet. Rug. Vijf. Rug. Zet. Op. Mag. Rug. Zet. Op. Star jump. Mag. Op. Sit. Rug. Sit. Star jumps. Mag. Blow. Mag. Rug. Zet. Mag. Op. Draai je rug, kijk voor mij. Drop 5. Drop 10. Good.